وصلي على محمد. والعصر demi masa, demi nyawa dihalkom. Manusia innal insana lafi khus, sesungguhnya manusia dalam kerugian. Manusia rugi hari ini. Mengaku sedar ni nak kabur mung bila nyawa lekong baru merasa merugi. Sebab apa Tuhan buka tujuh tanda langit kamu? Tak, kita nyawa kita ni nak faham. Allah Ta'ala atas sekumpulan malaikat daripada nak mati kita tu, dia masuk daripada kaki sehingga ke lutut. Sekumpulan malaikat masuk nak cabut nyawa kita. Dia tarik sikit-sikit. Sampai kelutut terus. Sekumpulan tu keluar, masuk balik. Masuk orang lain pula. Daripada lutut sampai ke pusat. Keluar. Daripada pusat sampai ke dada. Daripada dada sampai ke halqam. Ninggalah. Maka bila nyawa mu sampai lekang, maka dibuka tujuh petala langit. Masa tu baru bertepik, berteriak. Bini anduk sebelah tak dengar, anak di sisi tak dengar. Sahabat anda di atas kepala pun tak dengar kita berteriak pada hari itu. Sebab Allah Ta'ala buka dah tujuh petala langit yang menanti mungkin adalah api neraka Allah yang menjulang-julang. Masa tu tak mati lagi tu. Tak dah. Tuhan sudah buka dah. Tu. Masa ni lah kita bertepik, tak guna skepeng. Bini yang memuliakan, tak boleh tolong mu. Harta yang kamu agung-agungkan tu, tak boleh tolong mu. Tak boleh. Masa tu. Yang boleh menolong kita adalah syafaat Nabi SAW. Tapi dah kita tak cinta ke Nabi, dah amal sunnah Nabi, nah, tidak bawa, nah, dah wariskan apa yang Nabi tinggal kepada kita, yang dakwah, ajak manusia kepada Allah, kita dah ajak. Nah, ni, maka ni berat kita ni. Ini dah kata, illa allazina amanu wa amilu salihat, wa tawasaw bilhaqi wa tawasaw bisabr. Maka orang ni yang dah rugi. Kecuali orang yang beriman. Orang beriman ni orang lagu mana? Orang yakin dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Nampak? Bila orang ni beriman pada Allah pada hari akhirat, Allahu Rabbi. Cukup eh. Allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimunas salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Orang yang beriman kepada Allah dan hari akhirat, dia mendirikan solat serta menginfakkan sebahagian daripada harta yang Allah Ta'ala kurniakan kepada mereka. Orang yang beriman kepada Allah dan hari akhirat, maka dia dirikan solat. Dia bersyukur kepada Allah dengan nikmat yang Allah Ta'ala beri kepada dia. Nah, dan dia korbankan diri dia dan harta dia untuk agama Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Sebahagian daripada masanya dia kongsikan untuk orang. Sebahagian daripada hartanya dia infakkan kepada orang. Ini baru tu. Ini orang yakin. Maka orang ni tak rugi. Dia yakin dan dia beramal soleh. Dia tak lawan Tuhan, tak derhaka kepada Allah. Dan satu lagi pula, wa tawasaw bil haq. Dia sentiasa berpesan-pesan tentang kebenaran. Dia mencerita tentang kewujudan Allah. Ini tabligh lah ni. Ini bab tabligh. Nampak? Yang ketiga ni. Dia ajak manusia kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dia mencerita tentang kebenaran. Tak ada dah hak benar. Yakni kewujudan Allah itu benar. Surga neraka itu benar. Dia mencerita tentang kebenaran kepada manusia. Apa? Cerita hak dak pelawak. Dan watawasaw bil haqqi watawasaw bis sabr. Dan berpesan-pesan dengan kesabaran.